Terima kasih Yang Berhormat Puan Roziah. Jadi saya nak ingatkan saja pemilihan Exco Negeri Selangor bukan saja atas gender tetapi atas keupayaan mereka. Jemput Yang Berhormat Dr. Zulkifli Zul, Ahli Parlimen dari Kuala Selangor. Tan Sri Menteri Besar. Tan Sri Menteri Besar menjadi pengurus siang ini, tuan-tuan. Bayangkan, bukan buruh pada Menteri Besar yang sanggup merendahkan diri menjadi pengurus kita pada pagi ini. Tan Sri Menteri Besar, pimpinan-pimpinan yang dikasihi, yang dihormati, Datuk Sri Tuan Guru Presiden, Menteri yang berhormat, mengikut kata Tan Sri Amrin Beruang, pengarah Ketua Audit Negara, 28 bilion ringgit Malaysia setiap tahun tiris, bocor dan hangus kerana segala amalan rasuah, penyalahgunaan kuasa, kronisme dan nepotisme. 28 bilion ringgit, tuan-tuan. Jangan pandang pada rakyat kalau nak mendapatkan pendapatan baru, revenue model baru. Sebabkan slogan mereka, rakyat didahulukan. Nampaknya memang rakyat akan didahulukan untuk dimaksakan dalam GST yang akan mereka tampilkan untuk rakyat, untuk memaksakan rakyat untuk mendapat 1 bilion kononnya extra income. Maka rakyat mesti dahulukan untuk disembelih. Akhirnya, prinsip keadilan dan seluruhnya prinsip ekonomi Islam ini adalah untuk menjana keadilan untuk semua. Oleh kerana itu, tatkala saya berbincang dengan kawan-kawan panitia menampilkan bajet pakatan baru-baru ini, ketiga-tiga paksi dan kerangka bingkai pemikiran ini saya tampilkan dan mereka merasa cukup selesa. Dan itulah yang antara lainnya mencetuskan pelbagai huraian hari ini, paksi-paksi penting untuk kita pacu ekonomi berprestasi tinggi, mapan dan adil. Hanya akan dapat apabila di sana ada takungan warga kerja, workforce yang punya keterampilan, punya kemahiran, punya pengetahuan, yang dikatakan knowledge based workers, yang hanya akan ada ketika kita merombak sistem pendidikan yang melahirkan a mismatch, kesenjangan antara keperluan industri dan graduan yang tidak boleh di-employ ataupun dibawa masuk ke dalam pasaran kerja, tuan-tuan. Justru Pakatan Rakyat akan memacu ekonomi berprestasi tinggi berdasarkan melahirkan takungan workforce yang berkemahiran tinggi pertamanya. Justru itu juga Pakatan Rakyat komited untuk meneruskan agenda mendemokrasikan ekonomi dengan apa yang diselamatkan dengan slogan merakyatkan ekonomi. Ini adalah pemikiran Tan Sri yang kita perlu berikan tepukan gemuruh. Bila bukan slogan seperti slogan mereka, tetapi kita hayati dan kita cerakinkan dalam polisi-polisi yang sudah jelas, tak perlu saya huraikan karena masa tidak mengizinkan. Dan begitu juga perkara-perkara lain yang dibawa dan dihuraikan oleh sahabat saya. Akhir sekali nak saya sebutkan adalah apa yang mungkin belum disentuh. Atas nama keadilan, atas tuntutan keadilan, atas prinsip keadilan yang bukan hanya merupakan prinsip Islam tapi prinsip sejagat, maka dasar afirmatif, sebab dia guna ni tuan-tuan, dia kata Pakatan Rakyat akan memangsakan Melayu kerana Pakatan Rakyat tidak ada dasar ekonomi baru. Mereka akan menggunakan segala cara
pecah perintah, pecah confuse and control. Tetapi dasar afirmatif kita, insya Allah di bawah Pakatan Rakyat adalah dasar afirmatif yang sifatnya adalah berdasarkan keperluan. Ia adalah color blind, politically blind, dan race blind untuk semua merentasi kaum, agama dan budaya. Ini adalah tuntutan Allah Subhanahu wa taala. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Fa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil 'adl. Tuntutan Allah untuk kita mengurus dengan segala keadilan, berdasarkan keperluan, berdasarkan merits, berdasarkan keahliannya, supaya benar-benar negara punya ekonomi yang daya saing. Karena negara tidak punya daya saing karena hanya diberikan kepada kroni-kroni tertentu. Tadi sebentar telah disebutkan. Tuan-tuan tahu, projek membina convention Madrid itu diberikan terus secara langsung. Saya habiskan ceritanya. 628 juta cost project. Tetapi tuan-tuan jangan tidak tahu, yang mereka terima, NASA TTDI terima ini adalah sebidang tanah yang merupakan nilai yang punya nilai yang tinggi, is a trophy asset yang mengikut taksiran pakarnya akan membawa gross development value GDV sehingga 15 billion ringgit, dan mereka hanya charge tak sampai pun 700 juta ringgit, tuan-tuan. Inilah cara gaya urus takbir UMNO Barisan Nasional. Dulu, kini, dan mungkin untuk selama-lamanya. Saya kira begitu saja yang saya dapat sebutkan, dan lagi sahabat-sahabat saya yang akan berucap. Dan inilah yang benar-benar, tuan-tuan, yang memberikan keyakinan pada rakyat. Keyakinan pada rakyat, kepada Pakatan Rakyat adalah kerana mereka memandang kita dalam lanskap politik baru, sistem dua parti, yang kalau dulu hanya Barisan Nasional saja menjadi pilihan, tetapi hari ini dengan politik lita'arafu kita, politik yang saling hormat menghormati, bukan atas dasar toleransi saja, politik lita'arafu seperti mana ditegaskan oleh Datuk Seri Presiden PAS sebentar tadi, kita sudah punya pilihan kepada untuk rakyat. Dan kali ini insya Allah kita akan memacu dan meraih dan menempah kejayaan itu ke Putrajaya dengan izin Allah dan dengan sokongan rakyat. Saya sudahi dengan ungkapan bukan daripada ayat Quran, bukan daripada hadis Rasulullah SAW, tetapi daripada manusia yang tidak kurang hebat dan agungnya yang pernah berjalan di atas muka bumi ini. Mahatma Gandhi menyebutkan dengan izin, be the change you want to see the world. Jadilah Anda perubahan yang Anda mahukan di atas muka bumi ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nandri, terima kasih.